الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا
الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دري أبو هريرة رضي الله عنه سبدا النبي صلى الله عليه وسلم yang bermaksud sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah walaupun dengan sepatah perkataan maka terhapuslah pahala Jumaatnya. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، لا إله إلا الله، الحمد لله، الحمد لله الغني الحميد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قوم مسلمين yang dirahmati Allah, takwa dan iman adalah pelita yang menyinari hati dan kalbu kita, memimpin ke jalan yang benar, memenuhi jiwa dengan kebaikan dan rahmah, menghakis sifat yang buruk dalam hati dan menggantikan kebencian dengan kasih sayang, memandu ke arah kesejahteraan dan keamanan di dunia dan di akhirat. Justeru, marilah kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan dengan menunaikan perintah dan menjauhi tegahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita menjadi umat yang terbaik, mampu menjadi contoh dan ikutan-ikutan umat-umat yang lain. Khatib ingin mengingatkan para jemaah sekalian agar memberi sepenuh perhatian kepada khutbah yang akan disampaikan dan tidak melakukan perkara-perkara yang boleh menghilangkan pahala Jumaat. Kandungan mimbar pada hari ini akan membicarakan secara khusus tajuk emosi terurus hidup sejahtera. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, tekanan emosi atau stres merupakan reaksi yang kita alami setiap kali kita berdepan dengan keadaan yang rumit melebihi tahap kemampuan yang kita ada. Tekanan emosi boleh muncul dalam semua keadaan yang melibatkan urusan kita dengan keluarga, pekerjaan dan juga urusan kita dengan orang sekeliling kita. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 155, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Maksudnya, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman, dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Jelas dinyatakan dalam ayat tadi bahawa
ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada kita umat manusia adalah dalam bentuk kekurangan dari segi perkara-perkara asas dan juga kekurangan dari perkara yang mengembirakan serta mendatangkan keselamatan kepada kita. Ia digambarkan dalam bentuk kekurangan makanan dan harta benda, manakala tekanan yang dialami pula adalah dari segi reaksi emosi seperti rasa takut, risau dan juga lapar. Kita sebagai manusia biasanya mempunyai sifat cintakan dunia dan segala isinya. Namun kita juga seringkali lupa dan lalai bahawa tidak semua yang kita perolehi itu mendatangkan kebaikan kepada kita. Maka dengan itu ada waktu dan ketikanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha mengetahui akan menarik balik ataupun menyekat sedikit kesenangan hidup sebagai ujian dan bagaimana caranya kita memberi reaksi kepada perkara tersebut. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, tekanan seringkali memberikan kesan kepada tiga aspek diri individu, iaitu emosi, pemikiran dan fizikal. Dari sudut emosi, individu yang kerap berdepan dengan masalah-masalah dalam kehidupan seharian akan mengalami keletihan dan gangguan emosi yang bercelaru serta tidak menentu. Maka sebab itu kita sering melihat pada masa kini banyaknya konflik keluarga yang berlaku di tempat kerja bahkan di kawasan awam lantaran dari lemahnya emosi kita terhadap tekanan seharian. Kita menjadi sensitif, sangat sensitif dan terlalu mudah melenting, yang seterusnya menzahirkan tindakan negatif yang akan menjejaskan hubungan dan kesejahteraan sosial. Tekanan juga boleh memberi kesan kepada mental kita. Tekanan menjadi kita cenderung untuk menafsirkan sesuatu kejadian yang berlaku atau tindakan orang lain di sekitar kita secara negatif. Dalam erti kata yang lain, kita mudah berburuk sangka, menuduh orang lain mempunyai niat yang jahat atau paling kurang membuat kesimpulan sendiri secara tidak tepat dan sembrono. Tekanan tanpa sedar yang kita alami ini akan sangat mudah menjejaskan hubungan dengan orang yang paling rapat dengan kita, terutamanya pasangan dan juga ahli keluarga kita. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, sebagai seorang Islam, kita telah dibekalkan panduan dalam mendepani tekanan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam suratul Baqarah ayat 153. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Maksudnya, wahai sekalian orang yang beriman, mintalah pertolongan untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan sesuatu perintah Tuhan dengan bersabar dan dengan mengerjakan sembahyang, kerana sesungguhnya Allah menyertai, yakni menolong orang yang sabar. Apabila manusia berdepan dengan kesulitan, tubuh badan kita akan mengeluarkan hormon yang menghasilkan reaksi dan membuatkan kita dalam keadaan siap siaga. Namun, jika tubuh kita sentiasa melalui keadaan stres dan kadar hormon dalam badan sentiasa tinggi, keadaan tersebut akan meninggalkan kesan sampingan yang tidak baik terhadap badan dan menjadikannya mudah mendapat penyakit fizikal seperti tekanan darah tinggi, penyakit jantung dan pening kepala. Manakala dari segi mental dan emosi, kita mudah mendapat serangan panik dan kebimbangan yang melampau. Berdasarkan kepada beberapa kajian ilmiah, solat adalah satu cara untuk membantu badan menurunkan pengeluaran hormon yang terhasil oleh tekanan atau stres
atau seterusnya mengambil mengembalikan keupayaan badan kita ke tahap optimum. Jika solat itu dilakukan dengan penuh tertib, dipelihara segala rukun-rukun solat, dibaca setiap rukun qawli dengan penuh penghayatan, maka emosi dan mental yang bercelaru juga akan kembali tenang. Dalam solat juga seringkali diulang pernyataan bahawa diri kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, dan mengakui bahawa Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan yang maha perkasa, menjadikan kita secara mindanya sedar bahawa setiap usaha dan perancangan manusia mempunyai batas usaha dan kawalan. Kesedaran inilah juga yang akan mengendurkan kembali tekanan yang kita hadapi. Manakala bersabar pula, kita dapat menahan diri dalam keadaan tekanan dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala dan percaya semua yang terjadi adalah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara hidup ini, hidup kita akan lebih terjamin dan terpelihara sekalipun sentiasa berdepan dengan ujian dan tekanan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama memperkukuhkan dan memelihara kesihatan mental, emosi dan fizikal kita dengan sentiasa memelihara hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya hanya Allah lah tempat kita mengadu, meminta pertolongan dan meletakkan harapan. Jika sekiranya apa yang kita usahakan tidak terpenuhi, hendaklah kita berbaik sangka dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara ini kita tidak akan mudah berputus asa dan kecewa. Marilah kita bersama-sama membina kekuatan diri dengan mengukuhkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kita mempunyai daya upaya dan kekuatan spiritual dalam menepani apa jua cabaran dan tekanan dengan sebaik-baik cara. Sesungguhnya orang beriman itu apabila menghadapi kesusahan dia bersabar, dan bila mendapat kesenangan dia bersyukur. Selain itu, salah satu mekanisme menolong yang disediakan untuk masyarakat kita dalam menghadapi tekanan adalah perkhidmatan kaunseling. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 43. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. صدق الله العظيم. Maksudnya, dan tidaklah kami mengutus rasul-rasul sebelummu wahai Muhammad melainkan dari kalangan orang lelaki yang kami wahyukan kepada mereka. Oleh itu bertanyalah kamu kepada orang yang berpengetahuan agama jika kamu tidak mengetahuinya. Berpandukan kepada ayat tadi, dapat kita fahami bahawa mendapatkan perkhidmatan kaunseling samalah tujuannya dengan kita mendapatkan pandangan dan tunjuk ajar dari pakar psikologi dan kaunseling yang lebih arif dalam menangani isu-isu tekanan dan juga memberikan solusi atau kaedah untuk menghadapinya. Sebagai kesimpulan, di samping sentiasa memelihara solat dan sabar, kita juga digalakkan mendapatkan bantuan yang bersesuaian agar masalah yang dihadapi tidak berlarutan dan menjejaskan hubungan kita sesama manusia, dan kemudian menjejaskan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya, marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Ra'd ayat 28. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. Maksudnya,
yaitu orang yang beriman dan tenang tenteram hati mereka dengan zikrullah. Ketahuilah, dengan zikrullah itu tenang tenteramlah hati manusia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وادم ونعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والأجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى أن كل الصحابة رسول الله أجمعين. آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين آمين. إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل المعتدين الظالمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود المعتدين الذين قتلوا إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله. اللهم يا منزل الكتاب
ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان وخصوصا في بلاد فلسطين، وارفع عنهم القهط والبلاء والحرب والاعتداء برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Rahman wa Ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayat-Mu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Ya Allah, kurniakanlah kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hindarilah kami dari sebarang bentuk gejala rasuah dan pelanggaran kepada peraturan dan undang-undang. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan. Jadikanlah kami ummah yang berkualiti dan berintegriti demi mencapai negara yang aman dan makmur serta mendapat perlindungan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan ahli sunnah wal jamaah. Limpahkanlah ke atas kami nikmat keselamatan, kesihatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami orang Islam di mana sahaja mereka berada, khususnya di negara Palestin. Kurniakanlah kepada mereka perlindungan, keselamatan dan kemenangan dalam menghadapi musuh-musuh nyata mereka. Angkatkanlah daripada mereka bala bencana, peperangan dan permusuhan dengan limpah rahmat-Mu, Tuhan Yang Maha Rahmat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Istiqim wa antadilu. InsyaAllah luruskan saf, rapatkan saf, sila penuhkan saf di hadapan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Salli faradal jama'ati rabatini. Allahu Akbar. الله أكبر. الحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا، فطر السماوات والأرض فمسلم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومتلنا لا شيء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي
أودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يزل ما هو تباركت ربنا وطيب فلك الحمد على نستغفرك ونتوب إليك اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل المعتدين الظالمين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان وخصوصا في فلسطين وارفع عنهم القهط والبلاء والحرب والاعتداء برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله أكبر سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر سبحان الله أكبر التحيات المباركات الصلوات الطيبة لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد صليت على وعلى آل سيدنا وبارك على سيدنا محمد وعلى وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم أئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب الأفواه فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.